Ibu tak solat betul? Ibu tak solat betul? Saya ni orang agama, tengok muka saya kenal ibu. Pesananlah buat semua. Kita kalau nak sedekah bagus dah, tapi janganlah sampai nak berkira-kira. Nak sedekah, bagi je. Kalau betul ikhlas, bagi je. Tak perlu nak berkira-kira dengan kebaikan yang kita buat. Siap sampai tengok muka orang pun kita boleh tahu dia solat ke tak. Hebatnya kita. Selalu orang cakap sebab mulut, badan binasa. Hati-hati dengan sebab lidah dah boleh merosakkan amalan kita walaupun kita dah ibadat 40 tahun. Pahala kita hilang macam tu je, puncanya dengan sebab lidah. Dengan sebab lidah lah kita boleh bangga diri, hina orang, kutuk orang, rasa diri tu lebih baik daripada orang. Lidah kita kalau jahat memang mudah nak sakitkan hati orang. Dengan sebab lidah boleh dapat pahala, dengan sebab lidah jugalah kita boleh dapat dosa. Kalau kita sedekah memang betul ikhlas, biarlah ikhlas itu rahsia kita dengan Allah. Jadi jagalah lidah kita supaya amalan kita terjaga. Janganlah memburukkan dan menjadi fitnah tentang imej kopiah dan jubah yang kita pakai. Jadi jangan buat pasal.